Petronas pada malam tadi mengadakan konsert berprestij sebagai antara pengisian program sempena sambutan ulang tahun ke-45 penubuhannya. Paling istimewa, konsert tersebut dihadiri Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali. Konsert berlangsung di The Plaza berdekatan Menara Berkembar Petronas yang ikonik. Konsert itu menampilkan 45 artis popular tempatan yang melakar nama dalam bidang seni sejak 4 dekad lepas seperti Amy Search, Ella, Jacqueline Victor, M. Nasir dan Ravage. Pada majlis itu, Dr. Mahathir turut melancarkan filem web Petronas berjudul Uni bersempena sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Filem web itu yang dipertontonkan pada acara berkenaan mengenengahkan elemen mini Malaysia dengan memaparkan kehidupan di kampus universiti yang mempunyai elemen kepelbagaian kaum, bahasa dan nilai-nilai murni. Kisah itu juga merupakan satu refleksi sambutan perayaan Petronas 2019 bertemakan Anugerah Kita bertujuan memupuk rasa bangga sebagai rakyat Malaysia. Petronas memulakan operasi dengan 15 kaki tangan pada 1974 dari permis Jabatan Perdana Menteri ketika itu di Jalan Dato' On di Ibu Negara.